penuh keceriaan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang lazim kita lazimkan, yang dahulu kita dahulukan. Mari kita mulakan bicara yang mulia pada pagi ini dengan menjemput adik Muhammad Adrian Darwin bin Anwar, murid program pendidikan khas SK Kompleks KLIA untuk memimpin bacaan doa kita pada pagi ini. Dipersilakan adik Muhammad Adrian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kami berjumpa dengan hikmat ayati wal jalali wal ikram kamila kepada amin, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, terima kasih kepada adik Muhammad Adrian Darwish di atas keberanian beliau memimpin bacaan doa kita pada pagi ini, adik Adrian. Baiklah, sidang maya yang budiman, batu kecubung berwarna ungu, ditatah belian batu bermutu. Adab kita menyantuni, hamparkan tikar, lebarkan pintu. Yang berusaha, Guru Besar SK Kompleks KLIA, Encik Edi Amir bin Muhammad. Yang berbahagia, penceramah jemputan kita pada pagi ini, Profesor Madya Dr. Hasnah Torat, Pesyarah Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang dihormati, Puan Jamilah binti Kadir, Ketua Penolong Pengarah Kanan, Sektor Pendidikan Khas, Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Yang dihormati, Puan Leila binti Abdul Aziz, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah, Unit Pendidikan Khas, Sektor Pembelajaran, Pejabat Pendidikan Daerah Seremban. Yang dihormati, Encik Mota bin Rekbi, Pengerusi Pemuafakatan Program Pendidikan Khas SK Kompleks KLIA. Yang dihormati, Encik Fauzi bin Sulaiman yang dipertua PIDG, Barisan Guru Penolong Kanan, rakan-rakan guru dan yang dikasihi serta disantuni ibu bapa penjaga murid program pendidikan khas SK Kompleks KLIA, semestinya anak-anak program pendidikan khas yang turut bersama dengan kita pada pagi yang berbahagia ini. Program ini merupakan kolaborasi unit program pendidikan khas SK Kompleks KLIA bersama dengan unit bimbingan kaunseling SK Kompleks KLIA. Sekalung budi dan terima kasih atas komitmen serta kebersamaan tuan-tuan dan puan-puan pada majlis ilmu kita pada pagi ini. Baiklah, hadirin maya yang disantuni, tertib acara diteruskan dengan ucapan aluan daripada yang berusaha
Guru Besar SK Kompleks KLIA, Encik Edi Amir bin Muhammad. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam kemerdekaan. Salam ABC, Bina Hubungan Cipta Kejayaan. Salam 4I, PPD Seremban, Peneraju Kecemerlangan. Salam SK Kompleks KLIA Anti Darvih. Ya. Up SK Kompleks KLIA, up Seremban, up Negeri. Ya. Ya, terima kasih saya ucapkan kepada saudari pengacara majlis yang berusaha Profesor Madya Dr. Hasanatoran, Pensyarah Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia, Puan Jamilah binti Kadir, Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Pendidikan Khas Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan, Puan Leila binti Abdul Aziz, Penolong PPD, Unit Pendidikan Khas Sektor Pembelajaran Pendidikan Pejabat Pendidikan Daerah Seremban, yang saya hormati Encik Mokhtar bin Redby, Pengerusi Pemufakatan PPKI SK Kompleks KLIA, Encik Fauzi bin Sulaiman, yang dipertua PIBG SK Kompleks KLIA, Barisan Guru-Guru Penolong Kanan SK Kompleks KLIA, guru-guru, para ibu bapa, tidak lupa juga yang dikasihi adik Muhammad Adrian Darwish bin Anwar atas keberanian beliau membacakan doa kita pada majlis pada hari ini, dan tidak dilupakan murid-murid istimewa kita SK Kompleks KLIA. Syukur Alhamdulillah dapat kita bersama-sama pada pagi ini di dalam majlis yang begitu indah, yang sangat bermanfaat saya kira untuk kebersamaan kita, untuk perkongsian ilmu bersama-sama pada pagi ini. Saya mengucapkan terima kasih kepada jawatankuasa program pendidikan khas dan unit bimbingan kaunseling, juga unit ICT kita yang telah berusaha untuk merancang dan melaksanakan program ini bagi memastikan segala program ke arah peningkatan kemahiran murid dan perkongsian ilmu ini akan dapat diterima oleh semua pihak walaupun dalam situasi pandemik ini. Walaupun secara maya kita masih lagi mampu melaksanakan apa yang telah kita rancang pada awal tahun mengikut takwim, dapat kita laksanakan. Ya, ianya bukan satu halangan. Alhamdulillah. Ribuan terima kasih juga saya ucapkan kepada yang berusaha Profesor Madya Dr. Hasanatoran atas kesudian beliau berkongsi ilmu-ilmu yang saya kira sangat bermanfaat untuk pengetahuan kita bersama pada pagi ini. InsyaAllah saya yakin para guru, para ibu bapa telah menyediakan beberapa soalan untuk dibincangkan bersama pada hari ini. Saya juga mengambil kesempatan ini ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Puan Jamilah binti Abdul Kadir dan Puan Leila atas kesudian mereka hadir sama majlis kita pada pagi ini. Ianya memberi satu suntikan semangat kepada para guru PPKI, para ibu bapa dan para anak-anak murid PPKI di sekolah kompleks KLIA. Di sini kita nampak kebersamaan kita, kesatuan kita, maknanya PPKI ini kita tidak tinggalkan. Ianya seiring dengan murid-murid di aliran perdana dengan bantuan yang erat daripada Pejabat Pendidikan Daerah Seremban dan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Syukur Alhamdulillah. Saya tidak berhasrat untuk bercakap panjang tuan-tuan dan puan-puan. Kita yang lebih penting ialah kita ingin mendengar perkongsian ilmu daripada penceramah kita pada hari ini. Akhir kata, saya berdoa kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala agar mudah-mudahan limpah kurnianya dan rahmatnya sentiasa menaungi warga kompleks KLIA. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Guru Besar di atas ucapan beliau itu tadi. Seterusnya, majlis dengan penuh hormat mempersilakan Puan Jamilah binti Kadir, Ketua Penolong Pengarah Kanan
Sektor Pendidikan Khas Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan untuk menyampaikan ucapan beliau. Dipersilakan Puan. Okay. Abang, tolong ibu angkat je, abang. Terima kasih saudari pengacara majlis yang suara saya clear. Sebelum saya teruskan. Clear, Puan. Okay, thank you very much. Okay. Yeah. Terima kasih semula saudari pengacara majlis yang berusaha. Profesor Madya Dr. Hasnah binti Toran, pensyarah Fakulti Pendidikan dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Selamat datang ya. Kita jumpa semula, Dr. Hasnah ya. Puan Leila binti Abdul Aziz, penolong PPD Unit Pendidikan Khas Sektor Pembelajaran dari Pejabat Pelajaran Pendidikan Daerah Seremban. Yang berusaha juga Encik Eddie Amir bin Mohamad, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kompleks KLIA yang sentiasa mengingatkan saya ya untuk jemputan pada pagi ini ya. Terima kasih ya. Yang dihormati Encik Mokhtar bin Rekbi, Pengerusi Permuafakatan Program Pendidikan Khas Integrasi Sekolah Kebangsaan Kompleks KLIA. Encik Fauzi bin Sulaiman yang dipertua PIBG SK Kompleks KLIA, Barisan Guru Penolong Kanan SK Kompleks KLIA, guru-guru SK Kompleks KLIA, para ibu bapa yang hadir pada pagi ini dan yang dikasihi murid-murid program pendidikan khas integrasi Sekolah Kebangsaan Kompleks KLIA. Ya. So, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ABC 2.0, ambil peduli, bina hubungan, cipta kejayaan demi untuk melahirkan anak yang baik lagi cerdik dan up negeri. Dah profesor ya, inilah dia kita punya slogan Negeri Sembilan ya. Sebab benda ni pada saya lah tuan-tuan perempuan ya. Bila kita sebut anak yang baik lagi cerdik ya, ambil peduli, bina hubungan dan cipta kejayaan. Kalau kita kaitkan dengan pendidikan khas ini sangat-sangat sangat-sangat relevan ya. Umum kita akan dikatakan bahawa murid-murid pendidikan khas di sekolah ni kan, apa yang mereka boleh sumbang dan sebagainya kan biasanya lah kata dari segi peperiksaan. Tetapi tentang perempuan ya, kehadiran murid-murid pendidikan khas di mana-mana sekolah ya, sebenarnya secara tidak langsung kita sebenarnya melahirkan anak yang baik lagi cerdik. Melahirkan anak yang baik yang lagi cerdik itu tak secerdik itu tak semestinya pandai, tetapi cerdik tahu membezakan apa yang baik apa yang buruk ya. Dan begitu juga ya, bila adanya anak-anak khas di sekolah ya, sebenarnya sedikit sebanyak mengajar ya, mengajar mendidik anak-anak tipikal ya, kita ada yang kata murid perdana ya, kita kata anak-anak tipikal ni bagaimana untuk menerima kepelbagaian yang wujud dalam dunia ini. Okay. Dan secara tidak langsung itu sebenarnya melahirkan anak yang baik lagi cerdik. Dan apa yang tuan-tuan puan buat pada hari ini dengan bimbingan Tuan Guru Besar ya, saya nampak ini sebenarnya apa yang kita kata ambil peduli. Kita ambil peduli tentang apa yang berlaku bukan sekadar murid-murid tipikal tetapi murid juga murid-murid pendidikan khas ya, dan kita membina hubungannya. Hari ini saya membina hubungan dengan tentang perempuan, Dr. Hasnah Toran pun ada dengan persatuan PIBG, kita ada permuafakatan PPKI. Kita membina hubungan ni akhirnya untuk apa tuan-tuan perempuan? Supaya kita boleh mencipta kejayaan kita. Itu sebenarnya korelasi antara ABC 2.0 dengan ABC 1.0 sangat-sangat berkait rapat dalam pendidikan khas. Kita perlu ambil peduli. Kita kena bina hubungan. Untuk siapa? Supaya anak-anak khas kita ni dapat mencipta kejayaan dari semasa ke semasa. Dan kejayaan ini tak tuan-tuan perempuan bukanlah dari persegi akademik saja, tetapi melahirkan anak yang baik lagi cerdik. Itu dia ya. Dan tuan-tuan perempuan ya, saya amat berterima kasih dan penghargaan tidak terhinggalah ya kerana menjemput saya pada pagi ini ya untuk turut hadir bersama-sama dalam program Cakna Ilmu ni ya. Sebenarnya pada tahun 2019 memang saya ada mendapat jemputan juga daripada SK Komplek KLIA ni masa tu Puan Nohaizan lagi kan. Tapi itulah ketika itu banyak sangat perkara yang saya ada program-program yang lain memang saya tak dapat nak hadir. Saya rasa pada masa tu Cik Bain yang datang kan? Puan Nohaizan ya? Puan Cik Bain yang datang. So
Alhamdulillah kali ini saya dapat bersama-sama dengan tuan-tuan perempuan, maya ke tak maya ke, tapi yang penting tu jiwa tu ada bersama-sama dengan tuan-tuan perempuan. Okay, sebenarnya kadang-kadang ada yang kata tak ada feel bila maya ni. Feel tak feel tu sebenarnya pada kita. Okay, semangat tak semangat tu ada pada kita. Kalau kita kata kena bersama, bersemuka baru boleh ada feel, yalah itu dia lain tau feel dia. Tetapi bila kita bersemuka secara maya macam ni pun, ada feel dia. Okay, ada feel dia. It's just how you menyampaikan tu, bagaimana perasaan tu boleh sampai melalui maya ni, itu adalah satu perkara yang jiwa tu ada, maka benda tu akan sampai dalam apa platform sekalipun. Okay, jadi macam sekarang ni banyak program-program khusus-khusus yang diadakan semua atas maya. Pada saya tidak ada isu. It's just about how you conquer your knowledge and how you deliver. Kan? So hari ini kita ada Profesor Madia Dr. Haskar Toran, ya. Memang saya pun selalu mengikuti beliau dalam FB, ya. Dan last kita ada jumpa masa untuk PPM, ya, program PPM. So pilihan yang tepatlah yang dibuat oleh barisan pemimpin SK Komplek KLIA, ya, untuk menjemput beliau untuk memberikan perkongsian ilmu berkenaan emosi MBK yang menjalani PDPR semasa situasi pandemik ni, ya. Saya ingin ucapkan tahniah jugalah kepada unit bimbingan kaunseling dan program pendidikan khas SK Komplek KLIA, ya, kerana atas kolaborasi kedua-dua unit ini dapatlah melaksanakan program Cakna PDPR ini. So bila kita cakap pasal PDPR ni, ya, it's very challenging. Challenging in the sense that kita bukan face to face dan kita ada anak-anak khas ni, kan, kita ada kena ada touch tau. Ya? Tetapi that's why situasi dah berubah. Kita kena berubah. Kalau kata Datuk Dr. Amin Senin, this is no more a crisis management. This is about change management. So, Alhamdulillah, SK KLIA dah melaksanakan webinar ini. Maksudnya, you all dah sambut change management itu. Kerana dalam dunia VUCA ni, you need to change. Because under, apa kata, volatile-nya, dengan uncertainty-nya, the complexity-nya, kan. Kadang-kadang ambiguity ni, kita nampak macam betul, benda tu betul ke tak betul ke. Tapi sebenarnya pada kita balik. Ya, tuan-tuan perempuan. Dan kepada ibu bapa yang ada pada sesi kita pada pagi ini dengan penjaga, ya, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih jugalah kepada parents yang ada pada pagi ini. Tuan-tuan dan perempuan, ya, tuan-tuan perempuan, sebenarnya pada peranan tuan-tuan perempuan ketika situasi COVID ini juga semakin meningkat, ya, di sini, di mana tuan-tuan perempuan, ya, parents, ya, sudah menjadi proksi guru. Proksi guru ni, proksi ni umpama macam wakil guru lah, ya. Guru mengajar, betul. Tapi kita touch tu tak ada, kan. Sebab apa, kadang-kadang murid-murid khas ni kita kena berjumpa dan sebagainya. Tetapi itulah sebabnya tuan-tuan perempuan, parents menjalankan peranan sebagai proksi guru di rumah. Jadi peranan tu sangat berat tuan-tuan perempuan. Tapi saya yakin dengan kerjasama dengan guru dan juga parents, maka kejayaan itu akan tercipta. Macam saya sebut tadi lah, banner hubungan antara parents dengan guru, dengan pengurusan sekolah, membina hubungan, maka akhirnya kita dapat, insyaAllah kita akan berjaya mencipta kejayaan yang kita sebut-sebut tadi, dan akhirnya kita boleh dapatlah up Seremban, up sekolah, apa, up SKKLIA, up Seremban, dan akhirnya up Landogori, dan akhirnya up Malaysia. Tapi up Malaysia tu belum sebut lagi lah, ya. Okay. Saya sangat teruja lah, ya, bila ada SKKLIA mengambil inisiatif menganjurkan program-program sebegini, ya. Memang saya saya dah cakap dengan pegawai-pegawai PPD, dengan pegawai-pegawai pendidikan khas saya, ya. Anjurkanlah program-program sebegini, ya. Sebab inilah yang akhirnya dapat membantu, bukan, akan dapat membantu top up apa yang kita kekurangan, ya. Dalam dunia kita berada dalam keadaan apa kata pandemik ni, ya, semuanya baru. Okay, so you need to learn a lot of new things. Okay, tapi saya punya prinsip pula, ya, kita makin tua pun, macam saya ni dah remaja purba lah, ya, tapi I am still learning.
I always love to learn. The passion to learn. So saya nak guru-guru saya pun, you have the passion to learn. To learn new things that can be beneficial. Sorry cakap orang putih pula ni. Jadi kalau terbawa-bawa bercakap ni, kadang-kadang cakap orang putih ni. Saya kalau marah sangat pun saya bercakap orang putih. Kalau saya suka sangat pun dan emotional sangat pun saya cakap orang putih. Tak tahu kenapa doktor. Saya memang ni. Kadang-kadang bila tengah marah tu, wah ni Puan Jamilah tengah marah cakap orang putih ni kan. Tapi kalau saya emotional, saya sangat teruja pun saya akan cakap orang putih. So what is beneficial, do it. Okay. Jadi saya difahamkan ada pelbagai aktiviti maya yang telah dilaksanakan oleh pihak sekolah ya. PPKI lawatan ke zoo secara maya. Maksudnya this is what we call change management. Okay. You are changing. Okay. Pertandingan-pertandingan pun kita adakan secara maya. Okay. Okay. Tuan-tuan perempuan, semalam baru kita laksanakan majlis penutupan rasmi untuk Carnival E-Mahabah. Ya, dah malam pula saya dah mesyuarat pula bagaimana nak melaksanakan majlis pelancaran penutup pelancaran apa ni virtual run kebangsaan kita tuan rumah. Jadi semuanya langsung secara virtual. Okay, saya tak tahu semalam Puan Nohaizan ada menang tak SK Komplek KLIA? Ada tak? Ya, kalau apa tak, kalau menang tahniah, kalau tak apa, kita boleh for coming year apa, for next year the same thing is going to happen, so better luck for next year. Okay, so apa pun seperti mana yang saya sebut tadi, walaupun murid-murid tidak berada dalam kelas ya, tetapi kita ada dalam kelas maya ya, mana guru adalah guru, manakala parents menjadi proxy guru ya, untuk sama-sama membantu anak-anak khas kita ya. Dan saya ingin PDPR ni pun sangat penting tentang perempuan. That's why kaedah dia sekarang ni macam-macam ya, jambot lah, apa breakout room lah dan sebagainya, macam-macam ada. So explore. Okay, saya banyak ketinggalan dah sebab saya tak berada dalam sistem mengajar ni kan. Jadi kadang-kadang bila saya pergi kursus, oh saya nampak oh jamboard ada whiteboard lah apalah kan. Dan gadget dia semua ni, semua tentang perempuan bagus untuk anak-anak khas kita, sebab dia kita nak mengajar anak-anak khas kita, kita kena apa kata semua deria-deria ni perlu di ditingkatkan. Kalau barulah kita ada apa kata pembelajaran itu interaktif. Okay. Kadang-kadang tu bila kita cakap saja pun dia tak boleh juga kan Dr. Hasna kan. That's why you need to diversify the methods. Okay. So pelbagai aktiviti ada, dan saya pun rasa teruja ya kan bila saya masuk ziarah PDPR. Kita ada ziarah PDPR. Sekarang saya sendiri masuk dalam kelas tengok cikgu mengajar macam mana kan. So my hats off to you lah. Saya memang tabik lah pada you all lah kan. Sebab kita ni, saya ni berada di jabatan ya sejak 2016 ya. Jadi bila perkara ini berlaku, pandemik COVID ni berlaku, tuan-tuan perempuan adalah frontliner untuk dunia pendidikan. So saya amat-amat menghargai apa yang tuan-tuan dan perempuan telah laksanakan, dan saya juga amat-amat menghargai apa yang dilaksanakan oleh ibu bapa untuk membantu. Sebab dalam pertandingan-pertandingan maya yang kita buat ni sebenarnya memang adalah daripada ibu bapa. Ibu bapa yang rakam, ibu bapa yang latih dengan bantuan guru dan sebagainya. So saya amat-amat bersyukur Negeri Sembilan mempunyai ibu bapa yang sangat-sangat proaktif. Okay. Dan kehadiran Cik Eddie Amir ni pun saya rasa sangat teruja juga ya. Mengambil berat, ambil catna tentang apa yang berlaku dalam pendidikan khas. So tahniah Cik Eddie ya. All the best to all of you. Saya bertuah ya, PPKI SK Komplek KLIA, you all ada guru besar yang ambil catna, ambil peduli tentang anak-anak khas yang ada di bawah kepimpinan beliau. Kejayaan PPKISK Komplek KLIA ni, bukan,
kejayaan anak-anak PPKI ini juga sangat bergantung kepada keprihatinan guru besar. Dan di sini saya lihat dari pagi tadi, saya dah termasuk awal kan, tengok beliau bagaimana dia mengurus semua kan. So I feel that you are really into pendidikan khas, and kata kudos ni bukan nama apa anak apa, ialah kudos ni kadang, saya suka cakap kudos. Kudos ni memanglah nama orang, tetapi dalam bahasa Inggeris kudos tu tahniah ya. kalau kata sangat-sangat tahniah tu kudos lah. Okay, so adakah ni saya perlu merasmikan ke? Tak ada kan? Ataupun hanya ucapan saja? Ucapan saja. Ucapan saja. Okey. So itu saja daripada saya. Dan satu lagi saya sebelum saya lupa, saya ambil peluang ya. Walaupun dalam pandemik COVID ini, inklusif jangan lupa. Sebab itu sebabnya kadang-kadang orang kata inklusif ni secara face to face je boleh buat. Tetapi tentang perempuan, dalam situasi COVID ini, inklusif boleh dilaksanakan juga. Rajin-rajinlah membaca dalam artikel-artikel tentang e-inklusif. Ada ya di mana-mana pun. So itu sahaja daripada saya. Tahniah lagi sekali. Sekian. Terima kasih sebab ambil masa yang lama. Saya minta maaf ya. Kadang-kadang dapat mic ni lah dia. Suka bercakap. Okey, itu sahaja. Terima kasih daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sama-sama. Terima kasih Puan Jamilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Jamilah atas ucapan beliau tadi. Saya sangat teruja dan bersemangat, dan saya pasti rakan-rakan guru PPKI, ibu bapa dan juga rakan-rakan guru yang lain ya, bukan saja guru-guru PPKI, walaupun kita semua rasa bersemangat ya dengan ucapan Puan Jamilah. Memberi semangat kepada kita kadang-kadang bila dah lama sangat PPKI pun ada rasa lesu lemau. Tapi ini seperti satu semangat baru kepada kita ya. Terima kasih sekali lagi Puan Jamilah. Hadirin hadirat yang ibu bapa yang dikasihi sekalian ya. Dalam kita menepani cabaran pandemik sesi PDPR semasa pandemik COVID-19 ini ya. Mau tidak mau sebenarnya kita juga perlu terus berjuang dan beradaptasi dengan situasi pembelajaran secara atas talian PDPR di rumah ya. Saya kira pembelajaran PDPR ini bukanlah satu norma baharu ya, sebab kita sudah mula beradaptasi dengan PDPR ini. Dari tahun lepas kita buka sekolah sekejap, kemudian sambung pula ke tahun ni kita sekolah sekejap dalam 2-3 bulan dan seterusnya kita PDPR sehinggalah kepada hari ini. Ya, saya pasti kita semua semakin terbiasa dengan kaedah pembelajaran pengajaran di rumah ini. Jadi dalam menggalas tugas yang pelbagai, ibu bapa mengambil peranan bukan saja sebagai guru di rumah, malah menjalankan tugas-tugas kerja mereka, kerja hakiki mereka. Jadi pasti ibu bapa perlulah sentiasa memastikan minda mereka sentiasa kekal sihat dan rasional untuk meneruskan aktiviti-aktiviti dan membantu PDPR anak-anak di rumah. Dalam konteks anak-anak pula, khususnya kepada murid berkeperluan khas, pengurusan tingkah laku dan emosi mereka juga perlu diambil berat bagi memastikan mereka sentiasa bersemangat untuk mengambil bahagian dan turut serta secara aktif dalam aktiviti PDPR ini. Jadi saya kira penceramah jemputan kita pada pagi ini iaitu Yang Berbahagia yang cukup berkaitan intervensi awal dan pendidikan khas. Beliau pernah menjadi Ketua Penyelidik Makmal Autism Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2009 hingga 2014 dan membangunkan modul-modul yang mengandungi strategi pengajaran dan pembelajaran untuk pelbagai kemahiran anak-anak autism. Beliau juga bersama kumpulannya telah menjalankan penyelidikan kaedah-kaedah berkesan untuk mendidik kanak-kanak istimewa ini. Malah Profesor Madya Dr. Hasnah Toran juga pernah dilantik sebagai pengarah pusat Genius Cornea, satu pusat di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia yang menyediakan intervensi awal dan pendidikan untuk kanak-kanak yang mengalami autism serta sokongan untuk ibu bapa mereka. Beliau bukan sahaja memberi khidmat di dalam negara, malah negara luar juga yang saya baca di sini, negara Brunei juga turut
menggunakan kepakaran beliau untuk sama-sama membantu anak-anak istimewa ini. Dan saya kira banyak lagi untuk saya ceritakan tentang kepakaran Dr. Hasnah ni. Kalau saya ceritakan Dr. Hasnah, slot dia tak panjang pula nanti ya. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya memberikan ruang dan peluang ini kepada Profesor Madya Dr. Hasnah Toran untuk berkongsi ilmu dan pengalaman beliau yang sememangnya banyak untuk kita sama-sama ambil dan kita jadikan sebahagian daripada amalan kita. Dipersilakan Doktor, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih kepada pengerusi majlis dan saya ucapkan terima kasih kepada tim SK KLIA. Terima kasih juga kepada Puan Jamilah binti Kadir, Ketua Penul Pengarah Kanan Sektor Pendidikan Khas. Puan Jamilah ni sebenarnya saya punya Facebook friend ni. Saya punya Facebook friend dan saya pernah berjumpa. Dan sebenarnya semasa Cikgu Elki hantar senarai jemputan, saya kata kenapa Puan Jamilah datang? Rajinnya Puan Jamilah datang. Sebab saya ingat SKKLIA ni duduk dalam negeri Selangor. Hai, geografi saya memang out lah. Saya duduk di Salak ni. Rumah saya berapa ratus meter saja daripada sempadan Selangor dengan Negeri Sembilan. Bila sebut KLIA, saya ingat Selangor. Rupanya sebab itulah Puan Jamilah datang. Bila Puan Jamilah bercakap, baru saya fikir-fikir, oh dah masuk dalam Negeri Sembilan. A little bit of confusion on my part. Yang saya duduk terfikir, wow, terlebih rajin Puan Jamilah datang. Orang Negeri Sembilan datang majlis negeri Selangor. Rupanya memang sekolah ni dalam Negeri Sembilan. Kemudian Puan Jamilah Kadir, Puan Lela binti Abdul Aziz, penolong PPD, Encik Edi Amir, guru besar, Tuan Guru Besar, Encik Mokhtar, pengerusi pemuafakatan PPKI. Ini saya rasa persatuan ni sangat menarik dan banyak manfaatnya. Nanti mungkin kita boleh bincang sikit tentang majlis permuafakatan PPKI ini. Encik Fauzi bin Sulaiman yang dipertua PUIBG, barisan guru-guru SC Kompleks KIA, ibu bapa dan anak-anak di sekolah. Right. Ada bunyi upin ipin ke dekat background belakang? Kalau ada bunyi upin ipin, saya kena tutup ni. Rumah saya ni baru beli TV sekejap. Saya tutup pintu sekejap ya. Abdullah, nak tulak ya. Saya bekerja dari dalam bilik tidur saya. Saya tak suka tutup pintu sebab kena buka pintu, kena nak tengok rakyat jelata kat luar tu apa yang berlaku, kan ada pemberontakan ke, ada apa ke. Jadi bila buka pintu ada pula TV baru, jadi kuat bunyinya. Okey, terima kasih atas jemputan dan saya rasa memanglah macam yang Puan Jamilah kata, nampaklah bahawa SK KLIA ni proaktif dan betul Tuan Guru Besar nampak prihatin dengan pendidikan khas dan saya akuilah antara isu-isu yang timbul mengenai pendidikan khas adalah banyak kajian yang kita buat adalah isu yang timbul adalah apabila pucuk pimpinan di sekolah langsung tak ambil tahu, langsung tak ada ilmu tentang pendidikan khas, langsung tak ambil peduli sebab murid-murid pendidikan khas tidak contribute, tidak menyumbang kepada prestasi sekolah. Jadi itu salah satu isunya. Jadi saya nampak di SKKLIA ni mantaplah pucuk pimpinan pun ambil berat. Kemudian yang dipertua PIBG pun ada. Kemudian ada permuafakatan PPKI. Alhamdulillah, tahniah. So saya rasa foundation untuk SKKLIA ni mantaplah. Jadi kita sebelum masuk ke topik kita hari ni, saya rasa kita sentiasa kena ingatkan kepada diri kita, saya pun termasuk juga, mengenai COVID fatigue. Fatigue ni dalam bahasa Inggeris maksudnya penat dah, habis penat dah. Penat lagi. Dan saya nak sebut tentang COVID fatigue ni sebab saya sendiri melalui. Apabila saya melalui, saya fikir, Ya Allah, Ya Tuhan,
awak ni dengan ada PhD, faham tentang psikologi, faham tentang emosi, umur pun dah 50-an, bukannya 20-an, tapi saya sendiri pun melalui. Bila saya tengok prestasi diri saya daripada March 2020 kita mula hadapi masalah COVID ni kan, saya punya emosi pun naik turun. Masa March 2020 tu saya sangat stres sebab saya masa tu masih lagi pengarah pusat jenis punya. Kepala otak ni biasa fikir macam mana nak bantu anak-anak ada autism yang tak boleh datang ke pusat dah ni. Duduk di rumah, mak bapak pula ada yang frontliners. Mak dan bapak dua-dua, doktor pun ada, bapak polis, mak kerja bank pun ada. Jadi bimbang memikirkan sebab tanggungjawab kita kan, walaupun anak-anak tu tak datang ke pusat secara fizikal tapi banyak memikirkan. Kemudian bila PKP yang berikutnya dalam bulan September Oktober 2020 tu, saya positif. Saya dah balik ke UKM, saya positif, tapi ada juga dia punya kesannya di mana saya jadi workaholic. Round the clock menulis sampai sakit tengkuk sampai apa. Dan yang selepas raya puasa tu saya stres sebab duk baca kluster hari raya. Saya tak boleh nak brain macam mana anak-anak yang balik kampung bawa COVID, sedekah dekat mak ayah, sedekah dekat satu kampung. It was so stressful. Jadi orang tua macam saya yang 50-an pun kan, menghadapi COVID ni kan emosi naik pun, apatah lagi anak-anak kita yang istimewa, apatah lagi cikgu-cikgu yang menjalankan PDPR. Saya yang jalankan kuliah dengan orang-orang tua. Student saya, kalau student masters, kuliahnya rata-rata mereka 30-an, 40-an umurnya. Kalau kata student prasiswazah, 20-an. Itu pun stres. Semua pakat tutup kamera. Bila kata kenapa tak on, doktor kami tak ada duit nak bayar data, nak save data dan sebagainya. Jadi mengajar tu kan macam bercakap seorang-seorang. Kalau orang ambil video saya mengajar ni kan, Hasna ni betul ke tak? Popek-popek. Sekejap marah, sekejap membebel, sekejap apa kan. So what I'm trying to say is that this is a very difficult time for all of us. Ini adalah satu tempoh masa yang amat sukar bagi kita semua. Untuk meredakan stres saya pun, saya apa yang saya sebut adalah ini isu COVID ni, isu pandemik ni, generasi mak pak kita pun tak pernah lalui. Generasi atuk nenek kita pun tak pernah lalui. Generasi nenek moyang kita pun tak pernah lalui. Ini pertama kalinya Malaysia menghadapi pandemik yang ada efek kepada global. Jadi disebabkan hal itu, tuan-tuan dan puan-puan, jawapannya adalah we have to be kind to ourselves. Contohnya saya sendiri pun, kenapa menulis artikel ni dah seminggu tak siap-siap, marah pada diri sendiri, kau tak fokus ke, kau tak apa ke. You know, you have to be kind to yourself. Mungkin pada masa ini kita punya produktiviti kita akan turun. Mungkin ada orang dia punya kewangan dia akan terkesan. Yang mana yang berniaga kecil-kecilan dan sebagainya. Cikgu-cikgu definitely PDPR is very stressful. Saya memang sangat-sangat acknowledge. Tetapi macam mana yang Puan Jamilah kata, this is no longer change management. Tetapi macam mana apa Puan Jamilah? It's no longer apa change. Yeah, it's no more a crisis management, but it's what change management. It's no longer a crisis management, but it's a change management. Sebab dah settle hampir 80, Lembah Kelang nak hampir 80% vaccinated, dah keluar pula Delta, dah keluar pula Lambda. Sekarang ni isu bercakap tentang nak vaksinkan 12 hingga 17. Saya fikir kalau vaksin 12 hingga 17, SKKLIA jaga anak-anak di bawah 12 tahun. Itu kalau nak sampai vaksin 12 tahun ke bawah tu, lambat lagi. Dan saya baca di social media, di sekolah-sekolah di Amerika Syarikat, baru baca pagi tadi, Mississippi. Ada satu negeri di Amerika Syarikat nama Mississippi, 20,000 orang murid sekolah dah terjangkit dengan COVID sebab mereka dah mula buka sekolah.
Jadi rasanya sementara nak tunggu 12 hingga 17 vaccinated, nak tunggu bawah 12 vaccinated, rasanya PTPR kita ni lama lagi. Lama lagi. Dan kalau cikgu stres tentang PTPR tu, you have to find ways macam mana nak tak streskan diri. Bila kita berfikir macam mana cikgu-cikgu tak streskan diri, dia macam ni tau. Kalau kita cintakan dunia pendidikan, kalau kita cintakan dunia pendidikan, kita mengajar kita tak stres. Jadi kalau cikgu stres PDPR ni, cikgu tanya, you stres ni stres sebab PDPR ke, sebab you stres sebab you tak, sebenarnya you tak cinta dunia pendidikan? Macam saya, saya sangat cintakan dunia pendidikan walaupun stres dengan perangai proses wazah, kita tanya soalan tak jawab, kita sungap sunyi macam tu je, tetapi you know, sebab cinta tu ada kan, kita bertahan. So itu. Dan sebelum saya bergerak kepada topik kita, tuan-tuan dan puan-puan, yang kita kata being kind tu kan, being kind to ourselves, secondly we need to be kind to people around us. Contohnya cikgu-cikgu kind kepada ibu bapa, dan ibu bapa pun kena kind kepada cikgu-cikgu. Ibu bapa pun, sebab ada juga ibu bapa yang komplain kat saya, doktor, yang sebenarnya tak ada PNP yang berlaku doktor. Apa yang berlaku adalah doktor hantar, cikgu hantar kerja kepada anak, dan mak bapak lah kena duduk sebelah anak, tak ada. Dan ibu ni pula dia bukan SKKLIA lah, ibu sekolah lain. Dia kata disebabkan dia dapati bahawa PDPR yang sekolah kerajaan tu tak cukup, dia hantar anak dia masuk kelas mengaji online, kelas melukis online. Dan dia kata, macam mana ya doktor, cikgu yang mengajar melukis tu tak ada pun ijazah perguruan. Tetapi saya tengok dia mengajar anak saya melukis, cara dia mengajar tu lebih mantap daripada cikgu-cikgu yang ada ijazah perguruan. Itu apa yang ibu bapa komplain pada saya. Saya ni tadah telinga je lah. Yang cikgu-cikgu pun komplain pada saya, mak bapak tak ambil peduli, mak bapak ni. Banyak ceritanya. Jadi inilah masanya kita kena ingat bahawa COVID ni datang dengan izin Allah sebagai satu dugaan. Mungkin nak menguji kita, nak menguji setahap mana peri kemanusiaan kita. Adakah kita akan react kepada COVID ni dengan marah saja, nak marah pada cikgu, nak marah pada mak bapak, ini tak puas hati, itu tak puas hati, ataupun kita akan menjadi manusia yang lebih baik dan kita fikir bahawa yeah, this is a very difficult time, we have to be patient with each other, we have to be kind with each other. Itu yang pertama. Okay, jadi let's get that out of the way. Kita pindah kepada topik kita hari ni. Kita pun tak ada banyak masa kan, topik kita hari ni. Sebab kalau boleh saya nak cuba jawab beberapa soalan lah. Now, apabila kita bercakap tentang menangani tingkah laku dan emosi, nak bagi tahu kepada semua orang yang hadir, mak bapak, cikgu, tuan guru besar, YDPPIBG dan sebagainya. Bila kita bercakap tentang tingkah laku dan emosi, sebenarnya lain orang, lain kefahaman dia tentang tingkah laku tu. Lain orang, lain kefahaman tentang tingkah laku. Dan bukan saja kita nak kata, bercakap tentang tingkah laku murid-murid, mak bapak pun. Kadang-kadang mak bapak punya tingkah laku pun tak ngam dengan cikgu punya tingkah laku pun, ya juga, betul tak? Sebab tingkah laku dan emosi ni, dia dipengaruhi oleh budaya. Budaya kaum. Kalau kaum Melayu, kaum Cina, antara kaum pun mungkin ada perbezaan budaya. Dan jangan terkejut, dalam satu-satu kaum pun kadang-kadang budaya dia berbeza. Contohnya kan, kalau kita kahwin, keluarga suami dari negeri sekian-sekian, budaya dia berbeza. Keluarga isteri dari negeri sekian-sekian, keluarganya berbeza. Macam keluarga saya dari Pulau Pinang. Kalau Pulau Pinang, dia kata kami ni hingat ni bising. Kalau bercakap tu kan, duduk di apa ruang tamu, orang dapur pun boleh dengar. Gerbang. Ada setengah family tu cakap macam berbisik saja. Itu tingkah laku. First of all, kita kena tahu bahawa bila kita bercakap tentang tingkah laku ni kan, definisi dia berbeza, implementasi dia berbeza, sebab dia ada impak budaya dan dia juga ada impak nilai. Setengah orang, dia nak cakap apa-apa, dia tak bercakap secara tersurat.
dia cakap berlapik-berlapik. Tapi dengan generasi muda saya dapati, kalau kita cakap berlapik-lapik, dia orang tak faham. Dengan generasi muda yang 20-an sekarang ni, student saya lah kan, kena cakap clear-clear macam tu dengan dia orang. Kalau kita cuba cakap berlapik-lapik, tak faham. Tak faham. Itu pun ya juga, apa tu, impak generasi ke atas, ke atas tingkah laku pun ya juga. Dan saya selalu lihat bahawa semakin tua diri saya, saya nampak bahawa generation gap antara saya dan student saya semakin besar, semakin besar, semakin besar. Dan antara generation gap yang saya paling tak berapa nak dapat kuasai adalah adab ketika bersosial media. Saya tak faham. Generasi muda sekarang kalau bersosial media kan, dia nak cakap apa-apa, dia lepas saja. Kalau ada orang buat statement bodoh tu, dia akan komen, bodoh kau tu simpan sikit boleh tak? Supaya anak-anak apa, cakap lepas. Itu adalah satu kejutan budaya bagi saya. Sebab kita generasi lama, adab sopan tu tak kira lah adab sopan face to face ke, adab sopan online pun kita jaga. Tapi generasi muda ni, dia punya interaksi online dia tu berbeza. Jadi apabila, jangan fikir bahawa semua orang mempunyai pandangan yang sama tentang tingkah laku, semua orang mempunyai nilai values yang sama tentang tingkah laku. Now, having said that, walaupun persepsi tentang apa yang dimaksudkan dengan tingkah laku tu berbeza, tetapi dalam apa kehidupan profesional kita sebagai guru, kita nak membentuk tingkah laku anak murid kita, kita kena ada certain definisi lah. Kita kena ada certain standard, kita kena ada certain orang kata lingkungan yang kita boleh faham tu. Jadi kalau saya mengajar pelajar-pelajar saya kata kalau tingkah laku ni dia ada 5-6 sebagai asas. Kalau kita nak, kita sebagai cikgu, ini bukan sebagai mak bapak lain cerita pula, tapi mak bapak boleh dengar supaya mak bapak boleh faham apa yang cikgu perlu buat dalam kelas. Jadi untuk membantu murid-murid kita berjaya semasa belajar, nombor satu, kalau di kelas, I have to say nombor satunya toilet training. Kalau kita dalam kelas, katalah kita kelas apa tu tahun satu, kita ada 8 orang murid, kita sebagai guru, kita ada PPM. Dalam 8 tu, 4 orang masih pakai Pampers. Aduhai. Rasa macam nak sebut takziah kepada cikgu-cikgu dan PPM. Dalam 4 orang tu, sekejap engkau berak, sekejap engkau ni, sekejap apa. Jadi toilet training. Sebab itu apabila saya bercakap dengan mak bapak, yang anak usia 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6 tu berbuih mulut saya. Macam anjing gila berbuih mulut saya, kata you need to settle toilet training. You cannot expect pergi ke sekolah cikgu nak toilet train. Cikgu kerja dia mengajar. Kalau awak tak toilet train anak, anak masuk dalam kelas, then cikgu terpaksa menguruskan toilet training, yang mengajar tu akan berkurangan. Okay. Tapi dalam PDPR ni saya rasa toilet training tak begitu apa important sangat. Tetapi saya nak ingatkan juga, kalau dalam tempoh PDPR ni, kalau lah kata murid tu semasa sebelum PDPR, cikgu dah settle toilet training, kemudian PDPR duduk di rumah, mak bapak pun stres juga, mak kena mengadap apa tu, kerja. Mak pun kena menghadap laptop nak bekerja dan sebagainya. Jadi mak fikir, susah, pakaikan Pampers balik lah. Pakaikan Pampers balik, nanti tahun 2023 ke, kita pun tak tahu bila sekolah akan buka balik. Nah, datang balik, kelas PPKI, peratusan murid yang pakai Pampers nanti kan, takut meningkat. Nah, itu saya kena ingatkan juga lagi kan, toilet training. Yang keduanya, kemahiran murid untuk ikut arahan. Kalau kata kelas secara face to face, murid tak boleh ikut arahan, tidak ada kemahiran untuk mengikut arahan guru, macam mana dia nak mengikut arahan dalam PDPR? Cikgu duduk dekat sekolah, rumah dekat mana, murid sekolah kat mana, hanya berjumpa dekat screen saja. Okey, sekarang kita nak menulis. Murid tak nak ikut ke arahan kita? Kalau mak sebagai apa yang Puan Jamilah kata, proxy teacher, mak atau bapak duduk sebelah, okeylah. Kalau mak bapak tak duduk sebelah, hancur kemahiran mengikut
arahan. Kemudian kemahiran untuk fokus dan menyiapkan tugasan. Bila kita mengajar face to face, kalau murid tak boleh fokus, murid yang ada ADD, ADHD, kita baru bercakap dia dah berjalan, baru bercakap dia dah berjalan, baru bercakap dia dah merayau. Macam mana? Itu face to face. PDPR pula macam mana? PDPR boleh ke dia duduk di depan laptop tu dengan nak fokusnya, dengan nak menyiapkan tugasannya, kemahiran fokus dan menyiapkan tugasan. Dan apa tu? Yang keempat adalah kawalan tingkah laku dia. Tingkah laku yang bermasalah saya bagikan kepada tiga. Satu, tingkah laku yang agresif. Agresif ni maksudnya dia mencederakan sama ada diri dia ataupun diri orang di sekeliling dia. Gigit PPM ke, ludah cikgu ke, itu tingkah laku agresif. Yang kedua, tingkah laku bermasalah ni adalah tingkah laku yang disruptif. Dia tak cederakan orang. Tapi dalam kelas, dia ambil buku kawan, dia campak ke bawah. Dia ambil botol air kawan, tuang air bagi basah. Cikgu nak mengajar? Kelas is disrupted. Cikgu nak mengajar, nak kena settlekan tingkah laku dia. Kadang-kadang murid-murid macam ni, dia nakkan tumpuan sebenarnya. Dia nak tumpuan daripada cikgu. So, yang pertama tingkah laku agresif. Yang kedua tingkah laku disruptif. Yang ketiga adalah tingkah laku negatif. Tingkah laku negatif ni, dia tak cederakan orang. Dia tak kacau perjalanan kelas. Tetapi, apa yang buat adalah dia sendiri pun tak belajar. Maksudnya dengan tingkah laku negatif tu dia tak boleh nak belajar. Jadi sebab itu apabila saya mengajar guru-guru macam mana nak tulis rancangan pendidikan individu, dalam rancangan pendidikan individu tu kalau murid tu ada masalah, item tentang masalah tu kena ada dalam RPI. Satu lagi, apabila bercakap tentang RPI ni, dah bertahun-tahun dah, daripada 2009 saya rasa saya bercakap tentang RPI. RPI ni di Malaysia sampai sekarang pun tak betul-betulkan lagi. Tak betul-betulkan lagi. Saya sampai takut nak bercakap tentang RPI sebab saya bercakap tentang RPI, benda lain dalam kepala otak saya, cikgu bercakap tentang RPI, cikgu faham lain. Okay? Tetapi tingkah laku murid ni kalau bermasalah, perlu ada dalam RPI. Sebab kalau kita tak settlekan masalah tingkah laku ni, tingkah laku yang saya sebut ni, murid tak boleh go on untuk belajar. Jadi untuk cikgu-cikgu, kita kena settlekan. Now, isunya sekarang adalah PDPR. Macam mana kita nak settlekan? Macam Puan Jamilah kata, kita kena settlekan dengan berkolaborasi dengan ibu bapa. Sebelum kita bercakap tentang macam mana nak settlekan tingkah laku, macam mana nak apa tu, apa, macam mana nak, apa, nak selesaikan isu tingkah laku murid melalui PDPR tu, saya nak bercakap tentang definisi emosi pula. Cakap terus terang, saya suka hobi saya kan. Apabila saya semester baru saya masuk dalam bilik kuliah, pelajar-pelajar sarjana saya dah mengajar pendidikan khas 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun. Dah guru-guru, bukan guru novice lagi, guru berpengalaman. Kalau saya masuk jumpa mereka kali pertama, saya akan tanya apakah definisi mental retardation, apakah definisi kurang upaya intellectual. Awak guru pendidikan khas, dah ada ijazah, ni nak datang nak buat masters. Awak dah jadi guru pendidikan khas 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Apa dia definisi kurang upaya intellectual, intellectual disability ataupun bahasa kasarnya mental retardation. Itu kita tak pakai dah bahasa tu. Dan cakap terus terang kepada tuan-tuan dan perempuan, saya mengajar di UKM tu dari tahun 2007 sampai 2021. Saya belum jumpa cikgu pendidikan khas yang dah 6, 7, 8 tahun bekerja, masuk dalam kuliah nak buat masters yang boleh bagi definisi. Tak boleh. Tak ada. Tak pernah jumpa yang boleh bagi definisi. Dan itu saya ambil sebagai bukti bahawa latihan perguruan kita adalah lemah. Awak nak mengajar murid-murid yang ada mental retardation, yang ada intellectual disability, definisi pun awak tak tahu. Itu saya salahkan latihan perguruan kita. Tapi kalau saya juga mengajar kuliah sarjana pendidikan awal kanak-kanak.
pendidikan awal kanak-kanak. Kalau saya mengajar kuliah pendidikan awal kanak-kanak, sebab PhD saya intervensi awal. Intervensi awal tu dia combination pendidikan khas dengan early childhood education. Jadi, apabila mengajar kuliah pendidikan awal kanak-kanak, saya akan tanya cikgu-cikgu yang dah ada ijazah dalam pendidikan awal kanak-kanak yang dah jadi cikgu. Saya fikir, apakah definisi kemahiran emosi? Apakah dia? Nak jumpa daripada 2007 sampai 2021, nak jumpa student yang nak boleh bagi jawapan yang mantap? Tak ada. Again, ini adalah kelemahan latihan perguruan kita. Adalah juga yang boleh jawab sikit-sikit. Emosi, boleh kawal emosi. Jadi, saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan, definisi emosi itu ada empat. Ada empat. Kemahiran, bukan definisi emosi, definisi kemahiran emosi. Apabila kita kata kita perlu mengajar murid kita kemahiran emosi, apa kemahiran yang kita ajar itu empat. Yang pertama adalah murid perlu ada kemahiran mengenali emosi. Kita tunjuk gambar orang senyum, orang ketawa. Dia sedih ke dia gembira? Gembira. Kita tunjuk gambar orang menangis. Dia bimbang ke dia sedih? Dia sedih. Adakah murid kita boleh mengenali pelbagai emosi? Bagi murid yang tak boleh bertutur, murid yang tak boleh bertutur, apa yang kita boleh buat, kita letak dua gambar. Gambar gembira dengan gambar sedih. Okey Aiman, yang mana gambar sedih? Dia boleh tak ambil gambar sedih? Jadi itu kena ajar. Dia boleh kenal emosi. Yang kedua adalah dia boleh sesuaikan situasi dengan emosi. Gambar pesta hari jadi. Okey. Emosi mana yang sesuai gambar pesta hari jadi? Gambar orang menangis ke atau gambar orang senyum? Okey, pesta hari jadi, gambar orang senyum. Gambar budak jatuh basikal, cedera, gambar apa? Gambar menangis. Jadi kemahiran yang kedua adalah dia boleh sesuaikan emosi dengan situasi. Definisi yang ketiga kemahiran emosi adalah regulasi emosi. Maksudnya emosi tu dia boleh kawal. Kalau dia happy, tak ada, dia kok ketawa sampai out of control. Kalau dia sedih, sampai tak boleh nak buat apa. Regulasi emosi. Anak-anak autism selalu dia ada isu dengan macam mana nak regulasi emosi. Tetapi tuan-tuan dan perempuan, orang tua-tua pun ada masalah emosi, regulasi emosi ni. Kan dulu beberapa tahun sudah ada seorang perempuan tu kan. Kereta dia berlanggar, dia keluar steering lock tu dan dia pergi pukul orang yang langgar kita dia kan, road rage ni kan. Jadi orang dewasa pun tak mampu nak regulasi emosi. Dan yang keempat adalah daya tahan. Maksudnya kalau dia gagal, dia boleh bangun semula. Kalau dia sedih, dia boleh okey semula. Kalau dia bertemu kegagalan, dia okey, daya tahan. Itu empat tu. Ini adalah empat kemahiran emosi yang kita perlu ajar kepada anak-anak kita. Tak kira lah anak-anak yang perdana ke ataupun anak-anak yang pendidikan khas. Tetapi kadang-kadang saya pun yang umur 50-an ni fikir-fikir, aku kemahiran 44 ni aku ada ke tak? Anak saya yang tipikal buat perangai pun saya meletup juga kan. Boleh tak? Marah tu boleh tak nak kawal kan? Boleh tak kita ni? Jadi sebenarnya kemahiran emosi ni kita perlu ada bukan saja di usia muda, throughout our lives, kerana hidup ni kadang-kadang dia membawa dugaan kepada kita. Membawa dugaan kepada kita. Bila datang dugaan tu, macam mana kita kawal emosi kita. Kalau kita berjaya kawal emosi kita, then our life will be more successful. Jadi itu baru bercakap tentang definisi. Now kita nak cakap tentang strategi. Strategi, minta maaf tuan-tuan dan perempuan, nombor satu strateginya adalah tentang tingkah laku dan emosi ni. Strateginya adalah kita kena ajar. Kita kena ajar. Kenapa saya kata kita kena ajar Puan Jamilah, Tuan Guru Besar? Sebab cikgu-cikgu kita, minta maaf, mungkin bukan cikgu-cikgu SKKLIA, tetapi pengalaman saya.
saya mengajar banyak cikgu, dijemput pergi ke sana, kadang-kadang kita berbincang tentang tingkah laku. Dia fikir, cikgu-cikgu ni, terutamanya cikgu pendidikan khas lah sebab saya banyak bergaul dengan guru pendidikan khas. Dia fikir bahawa saya guru. Guru ini tugasnya adalah akademik. Akademik tu maksudnya tugas saya mengajar ABC, 1, 2, 3. Ajar apa awal sains ke, mana haiwan 4 kaki, haiwan 2 kaki, haiwan tak ada kaki. Itu saja skop tugas saya. Tugas saya adalah mengajar akademik sebab saya guru. Ini pun cikgu-cikgu pendidikan khas yang ada mentaliti macam ni pun saya rasa ini adalah akar umbinya. Akar umbinya adalah latihan perguruan yang lemah. Latihan. Bila saya cakap latihan perguruan yang lemah, marahlah kawan-kawan saya lecturer fakulti pendidikan, marahlah kawan-kawan saya lecturer dekat IPG. Tapi saya rasa kita kena kena jujur lah. Kalau kata kita ada masalah, orang putih kata apa, sweep under the carpet, sweep under the carpet, sweep under the carpet. Sampai bila-bila pun tak ni. Jadi sebab itu yang saya kata kenapa, kenapa Dr. Hasnah tuduh. Dr. Hasnah ni sedap menuduh kami. Some teacher say that about me. Kenapa saya kata cikgu-cikgu ni fikir tugas dia adalah akademik saja? Sebab apabila bercakap tentang RPI, Rancangan Pendidikan Individu, dalam tu dia nak bercakap, dia nak tulis tentang membaca, menulis, mengira je. Dan bila saya kata bahawa murid ni ada masalah tingkah laku tak? Sebab tu dalam RPI tu kita kan ada satu bahagian di mana laporan perkembangan terkini murid. Maksudnya kita buat pentaksiran tentang murid. Murid ni boleh baca ke tak boleh baca, kenal huruf ke tak kenal huruf, kenal bunyi huruf ke tak kenal bunyi huruf, di situ. Dia kenal nilai angka ke tidak, dia kenal angka ke tidak, dia boleh buat operasi tak. So kita buat pentaksiran di situ. Perlu ada pentaksiran tentang tingkah laku juga. Sebab itu apabila saya mengajar pelajar-pelajar prasiswaza saya tentang tingkah laku ini, cara yang terbaik untuk kita nak buat pentaksiran tingkah laku adalah kita lihat rutin-rutin di sekolah. Murid boleh tak ikuti rutin ni? Contohnya, ini tentang face to face lah, bukan PTPR kan. Contohnya, ketibaan. Bila dia datang ke sekolah, mak turunkan dia dekat depan, boleh tak dia dari pagar sekolah tu dia jalan masuk ke PPKI? Ataupun mak kena parking, mak kena bawa dia jalan. Kemudian bila dia masuk ke sekolah, ke dalam kelas, boleh tak dia simpan dekat mana kasut dia, dia simpan dekat mana beg dia? Kalau saya first 10 minutes murid datang, kita kena suruh dia pergi toilet. Pergi toilet dulu, settlekan. Sebab perjalanan daripada rumah ke sekolah tu tak tahu 30 minit jam ke apa ke. Tadi dia sarapan kat rumah, dalam perjalanan tu dia tahan kencing. Settlekan toilet. Jadi kena ada rutin. Kena ada rutin. Rutin ketibaan. Simpan buku komunikasi, simpan beg, simpan benda makan. Salam cikgu, pergi toilet, masuk. Buat free play sementara nak tunggu kawan-kawan datang. So rutin ketibaan dia boleh handle ke tidak. Kemudian sewaktu belajar, apakah adab-adab waktu belajar? Kita kena list out waktu belajar, duduk di meja, pandang ke depan, dengar arahan guru, mulut tutup, tangan atas riba. Kalau di pusat jenis kuliah, kita senaraikan. Kalau dalam kelas, apakah adab murid ada? Kalau murid ni, cikgu bercakap, dia bercakap. Cikgu bercakap, dia bercakap. Murid-murid autism kan. Cikgu bercakap, setengah murid autism tu dia hafal dialog SpongeBob lah, dia hafal dialog Upin Ipin lah. Cikgu bercakap tentang apa, dia maksudnya adab dalam kelas dia tak kuasai. Jadi apabila kita tengok tingkah laku dia semasa adab tu, selalu dalam pentaksiran untuk memudahkan saya hanya buat 0, 1, 2. Kalau murid dapat skor 2, maksudnya settle. Kalau kosong, maksudnya satu hapah pun dia tak boleh buat. Maksudnya adab dalam kelas tu dia tak boleh kuasai. Kalau satu tu maksudnya kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey, ataupun hanya okey bila diingatkan cikgu. Maksudnya yang satu tu work in progress lah. Kalau kosong tu memanglah kita kena find out lah. Jadi saya rasa cikgu-cikgu dalam PDPR, cikgu-cikgu kena list out lah. Apabila saya buat PDPR, apakah adab murid yang perlu ada? Satu, murid perlu tahu macam mana nak link to the apa Google Classroom ke apa ke. Kemudian dalam PDPR tu murid boleh dengar arahan tak? Dalam PDPR tu kalau saya mengajar, berapa lama murid boleh fokus? Kalau murid saya 8 orang. Okey, 2 orang hanya boleh fokus 5 minit saja. 2 orang lagi boleh fokus 10 minit.
yang saya senarai itu kita kena buat pentaksiran cikgu-cikgu. Dan saya rasa disebabkan oleh PDPR ni, entahlah 2022 pun saya tak yakinlah sama ada boleh balik ke sekolah ke tidak. It's going to be long. Sama. So kalau balik ke sekolah pun saya bagi ilmu kepada cikgu, kalau PDPR pun. Maksudnya tingkah laku tu kita kena tengok rutin, dan kita kena tengok setiap rutin tu apa adab yang murid perlu ada, dan kita skor 0-1-2 boleh ke tak boleh. Yang mana yang 0-1-0-1 tu kita kena ada strategi macam mana nak mengajar. Kalau cikgu kata oh jenuh lah macam tu, that's your job. Sebab guru-guru ni bukan fokus kepada akademik sahaja. Okay? Contohnya saya patah balik, kalau face to face, ketibaan, adab dalam kelas, adab di kantin, adab semasa perhimpunan, adab semasa PJK di Padang, adab semasa pergi ke library, adab semasa transisi daripada kelas nak pergi ke Padang untuk PJK, murid tahu tak apa yang dia perlu buat? Transisi daripada kelas nak pergi ke kantin, tahu tak apa dia perlu buat? Okey. Apabila transisi dari tempat ke tempat, first of all, kita kena beratur. Secondly, semasa beratur, mulut kena tutup, hands to yourself, stand in a line. Apakah strategi? Kita nak suruh murid kita beratur. Murid kita ni ada masalah pembelajaran. Kadang-kadang arahan pun tak pernah ikut. Jadi, kita kena buat scaffolding ataupun bantuan macam mana nak bantu dia. Kalau contohnya saya selalu bagi tahu kepada cikgu-cikgu saya di junior school-nya, lukis gambar tapak kaki, lukis gambar tapak kaki atau gambar tapak kasut macam tu, sepasang, tekap dekat kertas berwarna, warna biru ke warna oranye ke warna hijau, potong dan susun atas lantai di luar kelas. Susun dua, tutup dengan selotip. Jadi apabila kita nak suruh murid beratur, okey, kita nak pergi kantin, beratur di luar, semua orang berdiri atas kaki biru. Jadi dia pergi keluar, setiap orang dia akan letak dia punya kaki tu atas kaki biru. Voila, you dapatlah satu line yang lurus. Murid-murid yang IQ dia rendah ni, yang ada masalah pembelajaran ni, bila kita beri arahan, arahan kita tu kena konkret. Kita tak boleh kata, okey pergi beratur. Beratur kat mana? Beratur tu macam mana? Aku nak berdiri menghadap sini ke menghadap situ? Tetapi apabila kita dah ada scaffolding kita, kita dah ada tapak kasut, dia tahu. Bila cikgu kata beratur, aku kena letak kaki aku kiri kanan atas kaki yang cikgu lekat daripada kertas berwarna. Ini, this is special education. We know that our children have issues. We are to help child, to help your student to be successful in the classroom. Saya minta maaf, saya marah. Bila murid tak boleh beratur, anak murid saya memang macam ni. Lagi satu yang saya paling tak tahan masa saya jadi pengarah jenis kuliah, awal-awal lagi saya dah kata, you never say this. If you say this, awak memang nak kena marah dengan saya. Apa dia tahu? Bila tanya cikgu, murid saya tu memang macam tu lah doktor. Tengok angin dia lah. Kalau angin dia okey, dia okey lah. Kalau angin dia tak okey, dia tak. Boy, angin apa yang you cakap ni? Angin kus-kus ke? Barat daya utara monsun ke apa ke? Buku mana, jurnal mana yang cakap tentang angin murid-murid ni? Ada tak jurnal yang cakap tentang angin? Oh, marah betul saya. You, sebagai guru pendidikan khas, you nahoda, you're the captain of the ship. Budak-budak nak behavior macam mana? You yang kena bentuk. There are lots of strategy untuk murid-murid masalah pembelajaran. Strategi yang paling berkesan adalah, you can Google dalam internet, structured teaching. Structured teaching ni yang sebenarnya dibangunkan oleh University of North Carolina, dibangunkan untuk murid-murid yang ada autism. Pengalaman saya adalah antara cabaran mengajar murid-murid autism ni adalah tingkah laku mereka. Dan kalau kita boleh kuasai strategi-strategi membentuk tingkah laku murid autism, kita boleh gunakan strategi itu untuk murid Down syndrome, untuk murid cerebral palsy, untuk murid slow learner ke apa, semua boleh guna. So structured teaching ni dia banyak menggunakan bahan visual.
bahan visual. Boleh pergi ke YouTube saya. Dalam YouTube saya, saya ada satu video. Saya ada satu video, apa tu, gambar classroom di Genius Kunia, tunjuk macam mana cikgu set up apa tu di Genius Kunia. Dalam setiap classroom tu dia ada peti ais. Sebab murid-murid prasekolah Genius Kunia, dia masuk pukul 8.30 pagi, dia balik rumah 4.30. Cikgu-cikgu Genius Kunia, dia duduk dalam kelas tu, seorang cikgu duduk dalam kelas tu daripada 8.30 pagi sampai 4.30 pagi. They work very hard. Okay, disebabkan murid duduk dalam tu, sebab itu ada peti ais, sebab setengah murid-murid tu dia tak ada kemahiran untuk pergi ke kantin lagi. Murid yang tak ada kemahiran pergi kantin, kita mulakan dengan ajar dia makan dalam kelas dulu. Bila dia dah tahu macam mana nak suap makan, barulah dalam bulan ketiga ke apa, barulah kita ajar cikgu macam mana nak bawa murid pergi ke kantin, macam mana nak membeli makanan dan sebagainya. Okay, jadi antara strateginya adalah structured teaching, banyak menggunakan bahan visual. Dia banyak bercakap tentang bagaimana kita nak strukturkan classroom, bagaimana kita nak strukturkan bahan gunaan dan sebagainya. Okay, tetapi strategi ni lebih sesuai untuk face to face. Sebelum saya bergerak kan, saya Negeri Sembilan. Saya ingatkan Selangor, silap-silap. Sebab tim saya di UKM dalam usaha untuk bekerjasama dengan Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Kita nak buat apa teacher training ni. Terlupa you all dekat Negeri Sembilan. InsyaAllah lah kalau ada rezeki nanti kita panjangkan ke Negeri Sembilan. Okay? Okay. So patah balik kepada PDPR. Saya nak cadangkan lagi satu kan, kadang-kadang bila kita nak usahakan seorang-seorang tu kan, nak usahakan seorang-seorang tu kan, nak perah otak kita tu, kadang-kadang tak menjadi. Saya cadangkan kepada SKKLIA, kepada guru penolong kanan pendidikan khas, kepada cikgu-cikgu, sit together, brainstorm. Dr. Hasnah kata, buat pentaksiran tingkah laku. Kalau pentaksiran face-to-face tu senang juga, tetapi pentaksiran tingkah laku PDPR tu macam mana? Okey cikgu, kalau kita nak mengajar tu, kita expect anak murid kita adapt macam mana? List out. List out, dia boleh fokus, dia boleh apa. Dan daripada item-item yang kita list out dalam team kita tu, tukar menjadi satu alat pentaksiran. Dan alat pentaksiran tu kita bagi tahu kepada mak bapak. Jadi maksudnya SKKLIA keluarkan satu alat pentaksiran tingkah laku semasa PDPR lah. Tak payah seorang-seorang cik buat, you're going to produce the same thing kan. Get together, produce sama. Dan mungkin guru penolong kanan pendidikan khas boleh bagi taklimat kepada ibu bapa, kata ibu bapa mengajar PDPR ni, mengajar secara online ni adalah sukar sebab murid 8 orang dengan tingkah laku yang berbeza-beza. Jadi macam yang Puan Jamilah kata, ibu bapa sebagai proksi guru, maksudnya cikgu mengajar online, mak bapa kena sokong dan sebagainya. Kami nak bagi tahu pada tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah tingkah laku ataupun adab murid semasa PDPR. This, kalau anak tuan-tuan dan puan-puan sewaktu PDPR boleh bertingkah laku sebegini, maka PDPR-nya akan lebih berjaya. Jadi boleh tak tuan-tuan dan puan-puan kita lihat senarai ni? Saya skor untuk anak tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan pun skor untuk. Jadi maksudnya guru taksir murid, tingkah laku murid semasa PDPR, mak bapak pun taksir. Dan selepas tu kita compare. Mungkin cikgu fikir yang ini ada masalah, mak bapak mungkin tak ada masalah. Jadi, encik nak sebenarnya nak terus terang. Sebenarnya Aiman ni kalau bahagian isikan siapkan tugasan, memang saya rasa ada isu lah. Mak bapak dia mungkin rasa tak ada isu sebab mak bapak dia tidak ada ilmu perguruan 3-4 tahun, tak faham. Jadi alat pentaksiran ini boleh menjadi satu common platform untuk ibu bapa dan cikgu memahami tentang isu tingkah laku tu. Communication antara cikgu dengan mak bapa tu perlu ada. Jadi mungkin kita kata, encik tentang fokus dan menyiapkan tugasan ni anak encik agak lemah. Murid 8 orang, murid yang lain kalau bagi tugasan 10 boleh siapkan 10, anak encik boleh siapkan 3 saja. Jadi mungkin apa yang kita boleh buat sekarang adalah saya akan turunkan expectation saya. Kalau saya buat tugasan untuk murid, saya bagi 10. Untuk anak encik,
saya sekarang ni dia hanya siapkan dua, kita target empat boleh tak? Untuk bulan Ogos dan September ni kita target empat saja. Nanti bulan Oktober November kita target enam. Jadi maksudnya kena ada kolaborasi lah. Saya bimbang kalau cikgu ada isu dengan tingkah laku murid tetapi cikgu tak bercakap dengan mak bapak, walhal di rumah mak bapak sebagai proksi, mak bapak pun sebenarnya tak tahu. Dia mungkin masalah tingkah laku anak dia, dia faham lain, cikgu faham lain. Sebab itu saya tak bercakap lagi tentang RPI sewaktu PDPR ni. Tetapi minta maaf lah, yang saya dengar daripada mak bapak, yang saya dengar daripada cikgu-cikgu pun PDPR hancus. InsyaAllah bulan berapa ya? Bulan 9 ni JPN Kedah minta saya bercakap tentang RPI sewaktu PDPR. Doktor, sewaktu PDPR RPI macam mana doktor? Huru-hara. Jadi RPI ni penting kerana cikgu akan merangka apakah objektif-objektif pembelajaran yang akan dijalankan dan mak bapak akan tengok RPI itu dan mak bapak akan memberi persetujuan. Apabila mak bapak tengok objektif pembelajaran dalam RPI itu dan perlu ada mesyuarat lagi, masa itulah cikgu kena cakap, okey, anak encik tentang PDPR ni saya dapati macam ni. Mak bapak boleh tukar-tukar. Memanglah doktor, memanglah cikgu, saya tak dapatlah nak pastikan anak saya siapkan tugasan sebab anak saya 6 orang. Ke-6 orang PDPR. Gadget kat rumah kami ada 3 saja. Sebab itu kadang-kadang ada abang adik yang tak ikuti PDPR sebab gadget. You know, and kita sebagai cikgu pun kalau boleh kita nak lah kan. Waktu kelas kita murid boleh ikut. But life happens. Kalau anak dia 6 orang, gadget ada 3, nak buat macam mana? Jadi pada masa tu cikgu boleh bincang. Okay encik, kalau macam tu boleh tak saya emailkan bahan ke ataupun saya tinggalkan bahan dalam dekat guard sekolah, encik datang ambil ke apa? Perlu ada. Yang saya puji, ada beberapa cikgu yang saya kenal, tiap-tiap minggu akan ada cikgu laki-laki seorang. Bagus pula cikgu lelaki tu. Saya tanya kenapa cikgu lelaki yang pergi tukang hantar, sebab cikgu lelaki tu yang ada motor, naik motor sedang hantar. Jadi cikgu-cikgu yang perempuan semua dia akan kompai-kompai, bubuh dalam apa envelope, tulis nama dan sebagainya, dan cikgu lelaki ni akan pergi hantar rumah ke rumah. You know, amazing. Some teachers are really amazing. Bila saya dengar tu saya insaf betul-betul lah. Dan saya tanya juga yang naik motor pergi hantar tu claim tak mileage? Tak claim. Kadang-kadang cikgu-cikgu ni memang jiwa dia sangat-sangat itu. Jadi itu antara yang saya dapat kongsi lah. Saya kongsi tentang definisi tingkah laku, tentang definisi emosi, tentang cikgu perlu taksir tingkah laku. Kalau dalam bahasa pendidikan khasnya, you need to have expected behavior. Maksudnya semasa PDPR tu apakah tingkah laku yang you nak tengok. Dan tingkah laku tu ubah buat satu instrumen pentaksiran bagi pada mak bapak skor, dan skor dia 0-1-2 saja. Tak nak 0-1-2-3-4-5-6-7-8-9-10. Skor 8 dengan skor 7 tu apa bezanya? Pening. 0-1-2 je. 0 tak boleh langsung, 2 boleh dengan mantap, 1 tu buat tapi tak elok ataupun ingatkan baru dan sebagainya. Jadi kalau murid tu dapat skor 0-1 tu maksudnya kita kena come up with strategy lah. Apakah strateginya? Sama ada kita kena come up with strategy ataupun kita kena ubah kita punya expectation. Ya, kita nak dia siapkan 10, maybe kita kata okay, dia tak memang tak boleh buat 10, jadi kita target dia 4 saja. Ataupun fokus. Kalau kita ada 8 orang murid, ada yang boleh fokus 10 minit, ada yang boleh fokus 3 minit saja. So mungkin kita buat aktiviti yang fokus selama 5 minit saja, followed by aktiviti buat lain dan sebagainya. Saya banyak melihat sebelum saya meninggalkan Genius Kurnia, saya banyak melihat bagaimana cikgu-cikgu Genius Kurnia mengajar, dan untuk murid-murid yang tak boleh fokus ni memang pergerakan adalah penting lah. Dan mereka banyak buat benda-benda yang simple. Contohnya nak ajar kira 1 hingga 3.
murid yang tak boleh mengira, kita ajar kira 1 hingga 3 saja dulu. 1 hingga 3, mak cari apa tu kertas, letak dekat lantai. Kalau rajin lukis gambar kaki dekat lantai. Okey, lompat atas kertas tu 3 kali. 1, 2, 3. Okey, sekarang mak lompat 1, 2, 3. Sekarang anak lompat 1, 2, 3. Pandai. Okey, sekarang angkat tangan 3 kali. 1, 2, 3. Pandainya Aiman. Okey. Dia buat pergerakan dan semasa buat pergerakan tu kira 1, 2, 3, 1, 2, 3. Onkan kamera Aiman. Okey, sekarang kita kira 1, 2. You know, you have to include, even dalam PDPR pun you kena include strategi pengajaran yang ada pergerakan. Yang ada pergerakan. Untuk murid-murid masalah pembelajaran, tak boleh dengar. Okey, cikgu akan terangkan, dengar dan faham. Macam mana yang you nak ikut, nak ukur faham tu? Kalau kata saya yang mengajar student tahun 2, tahun 3 di universiti pun duk plek budak-budak ni faham ke tidak? Faham ke tidak? Bila tanya bolak-balik, kelas ada 54 orang bolak-balik, yang jawab 6 orang tu je yang jawab. Yang lagi berapa puluh orang tu faham ke tak faham? Baru habis menanda kertas. Alhamdulillah lah, taklah hancus. Ada seorang dua je yang dapat C. Majority dapat A minus, ada dapat A, ada dapat B. Yang dapat C tu seorang dua je. Okeylah tu kan, maksudnya faham. Jadi kalau cikgu yang pendidikan khas masalah pembelajaran ni mengajar melalui screen. Okey, murid-murid dengar ya, cikgu nak ajar. Dia dengan murid-murid masalah pembelajaran, you cannot expect you bercakap dan dia orang akan faham. You nak ajar dia kira pergerakan. Manipulatives. Kalau dalam kelas tu mengajar mengira tu sangat mudah. Kayu aiskrim, penutup botol, butang-butang yang beli dekat kedai USL ke dan sebagainya. Children with learning disabilities, they learn by doing. By doing. Kena ada action di situ. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di rumah macam mana? Kalau kata nak ajar mengira, kena minta proxy teacher, mak bapak carilah penutup botol mineral ke, kena ajar dia cari kayu aiskrim ke, plastik, bila order-order KFC tu kan, sudu plastik yang putih tu ke, ataupun kita buat food panda, ada, you know. You have to think about ways macam mana nak ni. Saya sebenarnya patut dah nak habis. Nah, mengenai kolaborasi guru dan ibu bapa. Sebenarnya, saya dah kaji antara kelemahan latihan perguruan guru-guru adalah kurangnya elemen bagaimana nak berkolaborasi dengan ibu bapa. Dan saya lihatlah dalam skrin saya ni, cikgu-cikgu pendidikan khas ni nampak macam muda-muda. Paling-paling tua pun nampak macam 30-an macam tu. Jadi maksudnya kalau anda berusia 30-an, anda akan jadi guru pendidikan khas ni puluh-puluh tahun lagi kan. Nasihat saya yang dah 53 tahun ni, kalau nak memudahkan kerja sebagai guru pendidikan khas, segeralah kumpul ilmu macam mana nak berkolaborasi dengan ibu bapa. Cikgu-cikgu ni, orang putih kata tak ada magic wand. Cikgu-cikgu pendidikan khas tidak ada tongkat sakti di mana, okey, saya guru pendidikan khas, saya dah ada ijazah 4 tahun dalam pendidikan khas, maka pling-pling-pling, anak you dah tak disleksia, anak you dah tak autism, anak you dah tak Down syndrome sebab saya ada tongkat jahit. No such thing. Nak mengajar murid-murid istimewa ni is not easy. Dan cikgu-cikgu kena ingat, cikgu-cikgu tak boleh buat sorang-sorang. Kalau mak bapak tak bekerjasama, pengajaran dan pembelajaran tidak akan berjaya. Semasa saya pengarah di Pusat Jenius Kurnia tu, saya jadi bad cop. Jadi saya tak ingat nama guru penolongkanan pendidikan khas. Guru penolongkanan pendidikan khas kena jadi bad cop. Bad cop tu maksudnya yang digeruni oleh ibu bapa. Saya semasa jadi pengarah Jenius Kurnia, kalau cikgu cakap dengan mak bapa, puan-puan, doktor nak jumpa mak bapa lah, tak boleh tidur malam dah. Sebab memang saya garang dengan dia orang. Saya garang kenapa? Sebab saya sayang anak-anak dia. Mak bapak ni minta maaf lah mak bapak. Kadang-kadang mak bapak ni pun banyak excuse juga. Kan? Banyak excuse. Saya dengan mak bapak saya selalu cakap,
bahawa orang yang nombor satu bertanggungjawab dengan anak tu adalah ibu bapa. Cikgu jatuh nombor dua. Jadi kalau ibu bapa nak tanya cikgu, cikgu kenapa tak ajar anak saya ni? Cikgu kenapa tak ni? Kenapa cikgu ni? To me, as a parent, if you want to question the teacher, if you want to question the teacher, you need to ask yourself first, apakah daya usaha aku untuk tolong anak? Kalau daya usaha aku tolong anak kosong, maka cikgu bawah daripada kosong lah. Kalau you nak cikgu 50%, then you kena put in effort 100%. Kalau you nak cikgu 100%, your effort have to be 200%. Mak bapak. Saya bagi contoh. Saya dulu guru bahasa Inggeris. Saya 10 tahun jadi guru bahasa Inggeris di sekolah menengah. Anak saya ada autism, saya letak jawatan, saya pergi buat PhD. Sebab saya tengok, autism di Malaysia ni apa hal tujuannya, tak ada expert, tak ada apa kan. Jadi sekarang ni saya dah jadi lecturer. Murid-murid saya yang di sekolah menengah tu, dia orang sekarang berapa usia dia orang, 30-an ke 40-an macam tu. Mereka pula ada anak dan beberapa orang daripada mereka ada anak yang istimewa. Saya tak pastilah autism atau tidak. Jadi, ex-student saya di sekolah menengah dulu, dia hantar mesej kepada saya. Doktor, saya nak tanya doktor, cikgu-cikgu pendidikan khas ni boleh ke doktor pukul 10 atau pukul 11 tiap-tiap hari telefon saya ataupun telefon isteri saya dan minta datang ke sekolah ambil anak saya sebab anak saya dah berak dalam Pampers. Bukan ada PPM ke yang patut basuh berak anak saya? Saya tanyalah dia, anak awak umur berapa? Anak saya umur 9 tahun. Anak awak PPKI ke? PPKI. Kebetulan ex-student saya ni, student saya dekat Facebook, kawan saya dekat Facebook. Saya pun pergi scoding dekat Facebook dia. Tengok gambar keluarga dia. Gambar keluarga dia. Anak ada tiga, satu baby, satu macam usia 3 tahun, satu macam usia 7-8-9. Oh, maksudnya yang inilah yang istimewa anak-anak sulung dia. Saya skoding gambar dia. Ada gambar pergi makan KFC, anak duduk elok. Ada gambar daripada amatan saya, budak ni tak adalah masalah teruk sangat. Tapi soalannya adalah, kenapa usia 9 tahun masih pakai Pampers? Pengalaman saya, kalau murid tu faham arahan, Aiman, mari sini. Dia datang. Aiman, duduk. Aiman pergi ambil sudu. Dia pergi, kalau dia faham satu arahan, maksudnya budak tu memang dah boleh di toilet train. Jadi saya punya conclusion adalah, anak dia 9 tahun, anak dia tak teruk sangat sebab nampak tertik dalam gambar tu. Ada short videos, dia letak kat Facebook, saya scoding. Jadi anak dia tu tak teruk sangat. Tetapi kenapa dia tak ajar anak dia toilet train? Budak dah 9 tahun. Dan bila cikgu panggil, sepatutnya Puan Jamilah, sepatutnya cikgu tak boleh kan panggil pukul 10-11 orang ambil anak. Memang itu pun tak boleh. Tetapi apabila dia sendiri, si mak bapak tu anak dah 9 tahun tak ajar toilet train, saya malaslah nak telefon JPN mana-mana cikgu. Saya pun malaslah. Partly your fault, anak you dah 9 tahun, kenapa you tak toilet train? Kalau anak 7 tahun, you dah toilet train daripada 5 tahun, by the time dia 7 tahun tu 50-50-50-50, okay lah. You dah put in effort. Tapi anak 9 tahun masih lagi pakai Pampers. You dengan senang wenangnya nak pakaikan Pampers. So sebab itu saya kata, mak bapak, if you want to demand something from teachers, ask yourself, have you put in double the effort teachers have put in? If you have not put in any effort, tak payahlah nak cakap tak elok tentang cikgu-cikgu. Tetapi patah balik kepada poin saya, sebenarnya cikgu-cikgu, mendidik ibu bapa ni, empowering, memperkasakan ibu bapa tu sebenarnya sebahagian daripada tugas cikgu. Cikgu kata, boy Dr. Hasnah, tadi Dr. Hasnah kata bukan saja akademik kena ajar tingkah laku. Ni bukan saja tingkah laku anak, nampak kali tingkah laku mak bapa pun kami kena tapau sekali. Ya, kena tapau sekali. Sebab itu tadi dalam salutasi yang pengurusi pemafakatan PPKI, Encik Mokhtar Rekbi. Ini sebab itu saya nak sebut. Ni pengurusi ni, pengurusi aja dah nampak muka Encik Rekbi. Pengurusi pun sebagai ketua kena find out. Mak bapak jalankan peranan ke tidak?
jalankan peranan ke tidak. Nanti bila alat pentaksiran tingkah laku tu dah siap, Encik Rugby sebagai pengerusi kena kata, kena communicate to your team. Mak bapak, SKKLIA nak buat pentaksiran ni, tujuannya adalah supaya cikgu boleh nilai tingkah laku murid semasa PDPR dan mak bapak pun kena tahu supaya kedua-dua pihak boleh tahu dan supaya kita boleh tangani. Boleh tangani. Apakah strateginya? Okey? Boleh tak saya berhenti di sini? Boleh tak saya berhenti di sini dan kita ambil apa tu? Dari segi strategi macam mana nak baiki tingkah laku tu, saya boleh bagi sikit sajalah. Saya kata satu, mengajar tu kena banyak learn by doing. Learn by doing. Kena banyak manipulatives. Cikgu-cikgu kena sediakan manipulatives tu. BBM dia kena ada. Tak boleh. Dengar ya murid-murid, cikgu nak cakap yang itu tak boleh. Apa kena ingatkan. Kalau cikgu-cikgu nak pergi ke website Genius Kunia, pergi ke YouTube Genius Kunia, ada tentang social story. Social story adalah satu strategi yang baik untuk membentuk tingkah laku, apa tu token board dan sebagainya. Saya rasa sekarang dah 11-2 minit. Saya pun nak ambil 1-2 soalan. Jadi memang tak cukup. Cikgu Elki tanya saya, doktor boleh tak doktor cakap 3 jam? Saya rasa 3 jam apa keluar asap nanti mak bapak semua. Saya bercakap 3 jam tu memang kerja saya lah. Dan insyaAllah kalau ada rezeki, mungkin di lain kali kita boleh buat another sharing. Fokus kepada strategi. But now I think saya bagi definisi, saya bagi apa nak buat, hala tujunya. Saya harap cikgu-cikgu boleh jalankan kot ya. Jadi boleh tak apa pengurusi majlis kita ambil apa tu satu dua soalan kot sebab sekarang dah pukul 11. Boleh doktor, boleh. Saya tengok di ruangan chat ni ada beberapa soalan yang diutarakan. Mungkin okay, cikgu boleh pilih saya dua. Saya bacakan ya doktor soalan dia yang pertama. Ha. Cikgu boleh pilih dua tak? Okey, dua Yang orang asyik tanya. Boleh. Yang ni bagaimana hendak memotivasikan diri guru sendiri jika proses PDPR ni secara online sukar mendapat sambutan daripada pelajar disebabkan kekangan peralatan media dan sebagainya? Itu soalan yang pertama. Okay. Maknanya guru-guru ni nak perlukan motivasi doktor sekiranya murid-murid mereka berhadapan dengan masalah peranti dan sebagainya. Kemudian apa aktiviti yang sesuai diberi kepada kanak-kanak autism pada peringkat awal yang bermula dari rumah agar perkembangannya lebih positif? Apa tu ujung ayat tu tak dengar cikgu? Yang soalan yang pertama tu yang kedua tu? Yang kedua tu hujung. Aktiviti murid autism agar apa? Hujung tak dengar. Ya. Aktiviti murid autism pada peringkat awal yang bermula dari rumah agar perkembangannya lebih positif. Okay. Right. Saya jawab tentang motivasi dululah eh. Motivasi. Kemudian yang dua aktiviti. Okay. Autism. Saya rasa apa tu cikgu-cikgu pun ada sistem sokongan tak? Cikgu-cikgu kena ada sistem sokongan. Maksudnya kalau cikgu bekerja di SKKLIA, dalam grup cikgu tu ada WhatsApp tak yang boleh memberi motivasi kepada satu sama lain? You need to have that. Sebabnya PDPR ni kita berperang seorang-seorang di rumah. Kemudian ya macam saya ni kan mengadap laptop, mata ni duk pandang juga apa yang berlaku kat luar. Jadi kalau kita ibu di rumah ni kan, otak kita ni belah dua. Macam saya satu belah kuliah, satu belah ni duk fikir apa tu kelas mula pukul 9. Muhammad dengan Abdullah dah sarapan ke belum? Lepas tu sambil duk bagi kuliah tentang UDL ke apa benda ke, tengah hari ni ayam nak masak dah defrost ke belum? Kalau tak sempat defrost, food panda je lah. Kan? Dah. Kalau kita tubuh badan kita berada di sekolah,
kita boleh fokus, boleh fokus ini dengan di rumah, dengan tanggungjawab sebagai ibu ni. Jadi motivasi tu kan, dan kita cikgu ni kan, benda yang paling memotivasikan kita adalah apabila kita ajar, murid kita jadi pandai. Kita ajar, murid kita kuasai. Itulah kita lagi seronok, lagi seronok, lagi seronok kan. Tetapi apabila dengan PTPR ni, macam student saya yang buat praktikum doktor, murid saya 8 orang, tiap-tiap kali PDPR 2 orang, 3 orang je yang datang. Yang lain tu memang mak bapak, sebab dia dekat luar bandar juga kan, mak bapak kata tak ada peranti, mak bapak kata tak ada tak ada data dan sebagainya kan. Jadi kita nak mengajar, kita dah bersemangat, tiba-tiba yang turn up 2 orang je daripada 8. Yang 2 orang tu pun sekejap fokus, sekejap tak fokus. Memang bagi saya kalau jadi cikgu memang meruntun perasaan lah, meruntun perasaan kan. Jadi saya nak cadangkan dua perkara lah. Satu, apa tu, boleh tak guru-guru di SKKLIA sendiri dalam you punya WhatsApp group tu bagi, orang putih kata pep talk to each other, bagi kata-kata semangat kepada satu sama lain. Dan juga dalam WhatsApp group tu kongsi bahan-bahan. Semalam pergi Pinterest. Untuk cikgu-cikgu pendidikan khas kan, idea untuk BBM yang paling banyak sekali adalah di Pinterest. Cikgu pernah pergi ke Pinterest, type autism ke type mathematics for autism, banyak bahan-bahan situ. Dan kadang-kadang bila kita klik tu kan, dia suruh bayar. Dia kalau you nak bahan-bahan tu, you bayar, then dia akan emailkan ke apa. Tapi kadang-kadang macam saya leceh lah nak bayar dalam dolar lah. Apa yang saya buat adalah saya tengok saja gambar-gambar tu, saya cedok sebagai idea macam mana nak ajar. Okey, jadi sokongan satu sama lain itulah juga, macam mana nak menyokong. Dan juga saya rasa grup ni kena brainstorm juga, libatkanlah juga PIBG, libatkan juga permuafakatan PPKI, identify macam mana isu murid-murid ni, yang mana tak ada peranti, adakah kita nak buat bahan, nak hantar, kemudian mak bapak kena hantar balik ke gate sekolah, kemudian kita nak kena tengok, dan kita nak ni cikgu-cikgu di Genius Kunia, apa yang dia buat untuk mak bapak yang tak ada peranti tu, dia akan ambil dia punya phone, dia akan rakam, kadang-kadang dia rakam kepada mak bapak. Okey, untuk lesson esok, ibu bapa boleh tak cari 4 biji cawan ataupun mug ataupun gelas plastik lagi elok sebab tak pecah kan, dan cari 4 sudu dan 4 garfu sebab kita nak mengajar mengira dan sebagainya. Jadi apabila cikgu nak suruh mak bapak sediakan bahan, selalunya bahan-bahan yang ada dalam rumah je. Sudu ke, pen, pensel ke untuk mengajar mengira dan sebagainya. Jadi cikgu-cikgu Genius Kunia dia akan bagi arahan di sini. Dan dia kata, okey, nanti puan ajar. Dan ajar tu pun dia tak suruh ajar 45 minit. Dia suruh ajar antara 5 hingga 15 minit saja. Yang mana mak bapak rajin, dia akan ajar 20 minit. Dan dia kata, boleh tak rakam dan video tu hantar balik kepada kami, nanti kita akan bincang. Kita akan bincang yang mana you buat betul, yang mana you buat tak betul. Sometimes they do that. Dan dan satu lagi, daripada kita cikgu give up terus, ini murid ni masih duduk di rumah dia ke, pindah ke Johor, sejak PDPR ni tak pernah nampak batang hidung, tak pernah nampak, sama ada kita nak jadi macam tu ke, ataupun apa yang kita buat adalah, okay, mak bapak pun stress out, saya nak target bila nak mengajar, nak suruh mak bapak duduk sebelah anak, saya nak target 10 minit saja. Tetapi istiqamah, kalau kata ajar bahasa Melayu 4 kali seminggu, tiap-tiap kali mengajar bahasa Melayu tu 10 minit. Sebab kadang-kadang kalau kita target mak bapak duduk sebelah selama 45 minit ke 35 minit, mak bapak tak boleh kan, anak ramai, anak ni nak tengok, anak ni tak tengok. Lala sekali apa yang berlaku apabila kita set kita punya target terlalu high, we give up. So dalam pendidikan khas ni, always perkataan yang sangat magic adalah istiqamah. Istiqamah tu kan maksudnya kita buat dengan konsisten. Doesn't matter 5 minit, 10 minit ke apa, tetapi kita buat dengan konsisten. You will find that kalau you buat you bagi lesson kepada mak bapak 5 minit, 10 minit, mak bapak buat pun kan, kalau katalah kita terpaksa PDPR sampai 2022, you will see improvement dalam murid itu.
Tapi kalau you buat lesson plan yang sangat grand, 35 minit nak mak bapak duduk sebelah macam tu, and mak bapak memang tak boleh buat, dalam dalam 6 bulan you will not see any improvement. Better istiqamah bit by bit. Jadi you punya objektif untuk murid tu, katakanlah kata tahun ni nak ajar operasi tambah satu digit dalam lingkungan 10. Maksudnya 7 tambah 3, 5 tambah 5, 1 tambah 1. That's your target for this year. Tetapi disebabkan PDPR apa semua tu, tak bergerak-gerak. Nak mengira 1, 2, 3 pun murid. Jadi itu yang kita pecahkan. Okay, untuk Ogos, saya nak Aiman ni boleh menyanyi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Menyanyi saja. Menyanyi je. Dia tak tahu 1 tu makna apa, 2 makna apa, menyanyi saja. Okay. Lepas dia dah boleh menyanyi 1, 2, 3, then baru kita ajar dia mengira 1, 2, 3. Sambil kita mengajar dia 1, 2, 3, yang menyanyi 1, 2, 3 tu kita tambah sampai 5. Tambah sampai 5. Jadi nak mengajar dia mengira tu, kita hantar barang-barang photostat lah. Contohnya, ataupun kalau kata mak bapak boleh gunting gambar-gambar kan, gunting gambar-gambar dekat Tesco punya katalog ke apa ke, okey. Dalam satu kertas lekatkan tiga biji buah-buahan. Sebiji buah apple, sebiji buah tembikai, sebiji, you know, as simple as that. As simple as that duduk. Tetapi istiqamah bit by bit, you will find. Dalam pendidikan khas ni kan, better istiqamah buat sedikit-sedikit. Sebab itu modul bacaan saya, saya cakap ke mak bapak, kalau nak buat modul bacaan saya 5 minit satu kali satu hari pun berkesan. Mak bapak tak percaya, doktor, anak saya tak boleh cakap 5 minit satu kali satu hari. Yap, istiqamah tu yang berkesan. So that's it lah. Satu, macam mana nak istiqamah lebih baik sikit daripada besar tapi tak jadi. Kemudian sokongan dalam apa tu group tu, dan BBM yang you pakai tu boleh tak you share. Contohnya kalau you nak ajar mengira, cikgu bahasa Inggeris ada tak gambar-gambar objek yang guru matematik boleh gunakan dalam dia punya BBM? Doesn't mean cikgu matematik berkolaborasi dengan cikgu matematik je, tapi you know the whole team kan tu. Itu untuk motivasi lah. Dan tentang aktiviti anak autism tu. Aktiviti anak autism, kalau kita tengok kita punya curriculum KSSRPK, curriculum sekolah rendah pendidikan khas, kita akan dapati bahawa baseline dia dalam curriculum tu kan, curriculum baseline dia tu, maksudnya tahap yang paling rendah sekali tu, ramai anak-anak masalah pembelajaran tak boleh capai pun. Tak boleh capai pun. Jika mereka tak boleh capai, then you have to go lower lah. You have to go lower. Contohnya, kalau kata untuk matematik, expect murid-murid boleh mengenal angka. Yang mana angka 3, yang mana angka 4, yang mana angka 5. Perhaps untuk anak murid you, what you need to do first adalah matching. Kalau kemahiran kognitif tu kan, dia sebelum dia masuk akademik, sebelum dia kenal huruf dan angka tu kan, start dengan matching. Contohnya, kalau di rumah, mak ada dua cawan plastik warna merah. Mak ada dua cawan plastik warna merah. Mak ada dua sudu plastik warna putih. Kalau mak letak sudu dengan cawan dan mak bagi pada anak cawan, boleh tak anak tu ambil cawan dan dia letakkan dengan cawan? Boleh tak? Matching. Dan apabila kita bercakap tentang matching ni kan, matching objek 3D adalah lebih mudah untuk mereka fahami daripada matching gambar. Jadi kita mulakan dengan objek-objek 3D. Kalau kata unit sekolah ada duit per kapita tu kan, mungkin cikgu boleh minta duit tu pergi ke Mr. DIY ke, pergi ke apa ke. Okay, kalau murid you ada 8, okay, beli 16 ekor kuda, 16 ekor kuda. Satu murid dapat 2 kuda, 2 kuda, 2 kuda. Sebab apa? Nak buat matching kuda kepada kuda. Nak beli kereta, anak murid you 8 orang, beli kereta kecil, pastikan warna yang sama, 18 biji supaya nanti dia boleh buat matching kereta dengan kereta. So you make sure that murid ada kit matching. Mungkin 5 objek darab 2, 10.
pasang-pasang-pasang dia ada 5. Masukkan dalam beg plastik, ziplock, bagi kat mak bapak. Buat video macam mana nak ajar matching. Macam mana nak ajar matching. Tengok dekat YouTube pun ada, dekat Pinterest pun ada. Cari idea dekat Pinterest. Start dengan matching. Matching kita mula dengan 3D, lepas tu matching kepada 2D. Kemudian tuan-tuan dan perempuan, selain daripada matching adalah sorting. Sorting pun boleh buat 3D juga. Okay, dalam satu kotak ada 3 biji apple merah, ada 3 biji pisang warna kuning. Letak 2 mangkuk, apple masuk dalam apple, pisang masuk dalam apple. Jadi itu apabila kita buat sorting, murid dia kena ada pengamatan, dia kena observational skill. Dan dia tengok, okay, ini bulat warna merah, ini lonjong warna kuning. Those are the basic skills of cognitive. Jadi kalau kata murid tak sampai dia punya baseline dalam KSSRPK, cikgu kena create. Itu adalah salah satu daripada saya punya research, sebab anak saya Muhammad yang umur 26 tahun tu, dia autism, dia ada comorbidity. Comorbidity tu maksudnya dia bukan autism saja, dia ada benda-benda lain. Dia ada autism, dia ada mental retardation, IQ dia di bawah 70. Kecil-kecil dulu dia ada ADHD, dia sangat aktif, dan dia ada apraxia. Apraxia, mulut dia tak boleh berkoordinasi untuk mengeluarkan suara. Jadi Muhammad ni termasuk dalam kategori murid-murid yang berkefungsian rendah. Apabila saya buat PhD dalam bidang pendidikan khas, saya memang minat kepada murid-murid berkefungsian rendah ni. Jadi saya dapati, saya dah bagi tahu banyak kali dah meeting kat Putrajaya bahawa KSSRPK kita tu baseline dia ramai murid tahun 1, murid prasekolah pendidikan khas, murid tahap 1 lah, ramai yang tak boleh capai. Disebabkan tak boleh capai, KPM kena wujudkan modul murid kefungsian rendah ni. Tak boleh lah nak expect cikgu pula nak perah otak nak wujudkan modul tu. Dah cakap, banyak tahun dah cakap. Tetapi KPM itu, minta maaf lah Puan Jamilah ya. KPM itu adalah antara kementerian yang paling besar. Kementerian yang paling besar di Malaysia, KPM dengan Kementerian Pertahanan. Askar dia ada berapa ribu orang kan. Jadi disebabkan dia sangat besar tu, nak buat keputusan, nak terima idea yang baru sangat-sangat lemah. Dan insyaAllah saya sekarang sedang bekerjasama dengan Jabatan Pendidikan Negeri Sangor. Kita nak train cikgu-cikgu. Untuk cikgu-cikgu, kan kita ada zero reject policy. Bila zero reject policy, yang masuk tu adalah murid-murid yang masih pakai pampers, tak boleh duduk diam, tak boleh fokus dengan agresif. Jadi macam saya katalah, di maktab, di universiti, cikgu-cikgu tak diajar bagaimana nak handle murid ni. Sebab tu saya berkolaborasi insyaAllah dengan JPNS untuk buat training kepada cikgu. Saya rasa training tu pun online jugalah, sebab apa tu, sebab COVID sekarang kan. So itulah the reason why I think the teacher is asking, is because kita ada kelompangan ni. Bila murid tak boleh capai baseline, macam mana kita nak buat. Okay, boleh tak jawab 2 soalan saja, sebab sekarang dah 11.20. Ya, boleh saya berhenti kat sini? Boleh, kan? Boleh. Di majlis, okay. Right. Boleh. Mungkin ada kesempatan lain nanti kita akan bersama-sama lagi, doktor. Rasa tak puas sebenarnya. Saya dok fikir-fikir, alamak, SKKLIA tu sebenarnya on my way nak pergi apa ada satu kedai pasar raya. Ziman. Ziman, doktor. kalau ada roadblock kat situ, tapi sekarang ni memang saya tak pergi dah. Memang saya beli barang dapur hantar ke pagar, sebab takut sangat-sangat. Tapi yang sebenarnya 10 minit macam tu saja sebenarnya, walaupun negeri lain-lain kan sebenarnya dekat. Doktor nak datang bagi tahu. Mungkin kita bawa on my way to Zimat dengan beg IKEA saya nak bubuh beras, nak buka apa, saya singgah nanti. Okay. Itu saja ya, doktor. Okay. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Mahdia, Dr. Hasna Toran, atas perkongsian beliau yang saya rasa sangat jelas ya di sini. Perkongsian ni bukan saja berguna untuk guru-guru PPKI, malahan guru-guru di aliran perdana juga
boleh menambah baik aktiviti-aktiviti PDPR kita bersama dengan murid-murid. Idea-idea yang doktor kongsikan ni sangat relevan bukan saja untuk PPKI doktor, tapi untuk semua murid-murid kita sama ada di perdana atau PPKI. Dan ibu bapa juga boleh menggunakan idea ni untuk kita ya dekat rumah bersama dengan anak-anak, spend masa dengan anak-anak, kita melakukan aktiviti-aktiviti. Sesimple-simplenya doktor kata tadi, katalog Tesco tu, kita gunting-gunting, kita buat sama-sama aktiviti. Ataupun yang paling mudah, guntingkan bentuk kaki kan, kita letak tampal dan kita buat aktiviti bersama dengan anak-anak untuk latih disiplin diri anak-anak kan. Mudah saja, boleh kita sama-sama buat di rumah. Ya, jadi ringkasnya di sini dalam usaha untuk meneruskan PDPR anak-anak, bukan saja anak-anak berkeperluan khas, secara khususnya yang umumnya anak-anak semua perlu ada komunikasi dan saling kerjasama antara guru-guru dan ibu bapa. Komunikasi ini sangat penting kita untuk elakkan salah faham. Kita tolak permintaan kami ya doktor ya. Okey. Jadi untuk InsyaAllah. Tujuan dokumentasi untuk tujuan dokumentasi saya mohon kerjasama peserta webinar kita pada pagi ini untuk kita on camera kita on camera buka kamera kita boleh nampak dengan jelas lah. Okay. Kemudian saya serahkan kepada siapa yang nak ambil gambar ni, JK Dokumentasi, Jawatankuasa Teknikal, kena lead ni, kena bagi arahan 1, 2, 3, sekarang tak senyum kan? Sekarang semua pandang tempat lain ke? Kena lead. Siapa yang ambil gambar? Tak ada siapa yang mengaku. Cik Najwa boleh? Cik Najwa? Okay, bagi saya ambil gambar. Dia semua senyum. 1, 2, mula. Okay, dah ambil gambar ke? Saya pilih internet ni. Sekejap. Okay, dah dapat gambar yang diingini ni? Lagi sekali, Up Negeri. Okay, Up Negeri. Up Negeri kena lebih. Nanti kita hantar ke pengarahan. Panjamilah boleh hantar arah. Up Negeri. Okey, terima kasih semua. Okey, terima kasih banyak doktor. Terima kasih banyak doktor. Sebelum bersurai, terimalah serangkap pantun daripada saya. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, Dr. Hasnah Toran, pasti kita akan jemput sekali lagi. Ya, insyaAllah. Okay. Terima kasih semua. Yang terima kasih. Terima kasih banyak. Puan Jamila, terima kasih banyak. Puan Lela. Terima kasih.